luôn đấy ơi. Thôi bây giờ cũng muốn đá. Em xin được là hello friends, welcome back boys. You two cinema apps of course so agar. I'm Vivo Sinwale lagu for agar return deng. Das make fun no. Dini jang mana? Tak kali zenaki video hubai mana ablo kalam bai mana? Nih bekuai mana? Bekuai kuai. Dini mari nang bar ki. Mari ni thakai jeng ang nohai jebo ikut member gaya. Before jeng nohai labai sa arang nohai dia bukia deng. No, that's what. Let's go. Let's try it. Let's try it. Starting. Let's try it. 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 Bir dakika bırakalı gıfır. Ne bir kov bu konu sesle kalın labi yiyeceğim hay. Sen zas. İko kov gıfır. Kov bayar lı gıfır ne? İko bay. Ne bir kov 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 kov. Bunyi narga yang mulai berani. Evan ini narga dan bayar lagi yo. Narga nak hasil nara. Video video. Evan dia. Kau bayar. Kau bayar. Kau bayar biar. Kau dia hasilkan. Beko. Raba kalau ni sih. Dia pernah ada. Ia raba kita mulai berani. Raba Dania luha kita dah kenal ki. Cari kau bang. Kau nak jahle? Naga. Mila jangan dong. Naga jahle. Nah, ini lagu for bini karya. Ini lagu for baik kurwa. Ya, furana buat haji bay. Ada ni bikoi jeng mana? Hari kelam nang kat sini. Hari kelam mana? Bas. Hari kena kena hari. Bikoi. Hari kena kena ni. Makau. Makau. Makau lah. Oh, uniko. Uniko kau nak. Siapa lagi siapa? Kami. Pak kerja buri ali macam. Kami mencari siapa lagi kerana. Kerana kita. Iko, lagi macam dia, lagi gerakan siapa ni ya? Lagi gerakan si leh. Wow, ni hebat, hebat sas. Nari jenis ni lagi pergi. Muni pergi dia muni pergi. Bye bye ko, ni video tu sebaik dulu. Sekarang ah. Yali lagi buat YouTube ni boleh cakap mana kau kau sini subscribe like pun kalau mahu orang layan ya. Kira lagi buat subscribe like kau de subscribe like komen share kalau mahu de lah lagi buat share sama macam share naura. Ebar mau cari sulap aja pun jalan lagi. Jadi ni kan jangan gedan gedan video di sini ayah.
Gala. Gudan Gudan to high. Gudan Gariko, Langas Halasus, my gate. Frana to high. Langdang Salela. By Nain, Nina. Mane Gudan Hathaway by Nain was an analyze. Ukanis is an analyze. Test New Yorkie. Yeah, you better go to the lake. Told you how to make a man. No, look for the number AF1-0768. Sir, what can I miss? I'm not sure. I'm not sure. Mari kembali lagi pernah. Nih be gudan purana malah be new labe, gudan new labe tak kelama sama ada be. Aje tak kelama. Nih lagi per. Ya. Ya bukan ada rena. Iku senang ah. Mata ni ramah. Di panggil dalam yang kau kenal ni, ring video gran. Dalam sana jangan ni lagi. Jambani. Ni. Serga, ini kalam dulu mulai. Mabara. Kalidas, mas. Oh, Kalidas, Kalidas. Kalidasa. Kalidasa ni jangan lagi. Jambani mama. Hei, kau dah terasi lewek, mas ni. Ayuh. Kamu yang serdiam buat. Nak. Mana kantor ada? Cuh, lagu pun jumpa naik juga. Jumpa naik nangguli lagu pun naik. Kau yalah lagu pun, jangan main dia. Kau jumpa naik nak apa? Hmm. Jumpa naik nangguli lagu pun naik. Siapa kelama dia lagu pun? Onna naik. Jadi biji ku onna belar na. Onna belar saya onna sih. Onna belar channel. Mana lagi sih? No, I'm going to go to the house. Ever Wallan, 61.
was nako for ye was kuma gudun wasu zaida fit ne ko zan ci bi lai hapu kuma su da su yin asira ye ne lai khule magu kuma laba ta ko jama jama lai wow Busan ibu di sini kadang. Ngali lagi fikir, ngah bijur aku mesti bijur aku mesti. 2,000 years later. Lagi fikir mana lokasi yang kau selain itu ada is the doa yang zenaki kamani fikir mau rumah na. Bifur kau fitting kalam na ya mana no panen na jadi mempray lokasi na na dene biar selain itu apa. Mempray, guna aku baca fikir. Zebra gaya, dekat tu dua hari nusir nukah gaya ni, mari fitting kalam dah umpamai ni, bila orang sih gawang problem jadi arke, bini tak kaya video kau hai, gap kalam naku, kat kalam naku gunang jadi, mana, ada banyak problem hodeng, boy, singa hai zena ki, maba time mana, head time mana ada, thanae bila di, biar, dekau, hard ngang mana, ekso belajar hard, nane umpamai bukan, ekso belajar hard ni aku problem bawa arke, arbi ni umpamau, maba zengai, skazeng, ella mana, kasing aku bukan zebra yang. Ar bini unah mak problem bapai, bapai, bapai headlight ni, bapai light ni, niat dong mana, bapai niat, niat ada ar problem kalau mau dengar ki, ada macam problem, bapai niat kau, bapai kaji bapai, bini unah se, fitting kalau mau hawa yang bapai, mana, fura fitting dah bayar ki, height se, dah jadi problem gila, lagi fura bini unah jangan ki, angin blog, jadi entah mana bapai video kau muzam unah bapai unah like kalau mau ar, lagi fura never unah share kalau mau ada. Okay, if you are new, subscribe to my channel. Okay, for now, bye-bye.